Barangan yang kita lupuskan terdiri daripada jam tangan, pakaian, minyak wangi, kasut, beg tangan, pin tudung, telefon bimbit, aksesori telefon, kerusi urut, penapis udara dan dompet lah eh. So kesemua barangan yang kita lupuskan ni di bawah rampasan ke atas pelanggaran kesalahan di bawah Akta Perihal Dagangan 2011, Akta Kawalan Bekalan 1961, Akta Timbang dan Sukat 1972, Akta Jualan Langsung dan Skim Anti Piramid 1993 dan Akta Hak Cipta 1987. Barangan rampasan tersebut telah dilupuskan dengan cara dimusnahkan dan ini merupakan sesi pelupusan untuk maklumat yang ini ke-15 untuk tahun ini dan telah mendapat arahan pelupusan daripada mahkamah dan pengawal akta. Pada hari ini juga proses pelupusan ini kita panggil sekali wakil-wakil cap dagang untuk turut sama hadir menyaksikan pelupusan tersebutlah. Di mana kita telah dapat kerjasama yang amat baik daripada pemilik-pemilik wakil cap dagang. Daripada mula-mula kes ni dilaporkan sehinggalah kes ni dibawa ke mahkamah dan seterusnya dilupuskan pada hari inilah.